qué. Hello, this and today's name is Razor2, and today we're gonna continue playing the game called The Conjuring House Part 2. Jadi, mari kita sambungkan. But first, jangan lupa tekan 3K like dan tekan notification button kat bawah ni yang logo tu. Yang ni aku tunjuk ni. Untuk dapat update setiap kali aku upload video baru. Dan jangan lupa subscribe, okay gang? So, tanpa without further ado, let's continue the freaking game. The freaking game, my friend. Sorry. Emosi. Assalamualaikum. Hello. Try masuk sini dulu. Okay. So aku pernah datang dari situ. So ni kita dah buka pintu ni. Nanti macam shortcut. Jadi aku try masuk ke belah sana untuk jalan ke bilik yang seterusnya depan tu. Alright. Betul lah tu. Aku try lari tak? Aku try lari dia tak boleh. Tengok belakang. Are you good bro? Oh, dia buat mekanisme. Apa mekanisme pandang selusur macam ni? Apa function? The door is stuck. Hello. Budak. Budak. Patung. Buat tak nampak dah, tengok apa sini ada, tak ada apa. Right. Ons tak ada apa. Oh, okay, kita terus sini. Alright, tak ada apa. Ons. Jadi. Yeah, pintu ini setiap aku perasan setiap pintu ada logo. Jadi find the 5 artifact, find the Taurus key, find the Pisces key, box key, the expedition member, the padlock code. Kepala otak dah banyak sangat benda aku nak kena buat. Tolonglah. The box is all. My god. Ari, aku tak suka lah hantu ni. Kalau game zombie tak apa. No hal lah. Ini residue lah. Apa tengok aja yang aku main. Okay. Aku nak ajak apa erti keberanian. Gelap. Tolonglah flashlight. Yeah. Aku tak faham. Alah, aku pening lah. Tolonglah. Ini bilik baru kah? Are you good bro? Oh, terbakar kaki aku. Tak mahu. Aku tak nampak flashlight. Tolong, please. Give me some freaking flashlight, my friend. Lu, tu dulu lah pintu tu.
Hello. Tak ada kertas ke aku nak baca. Aku paling best lah bila jumpa kertas untuk dibaca. Oh, pintu ni sudah di unlock mah. So kira main entrance lah. Aku tahu tak dia. It's too dark here. I need a flashlight. Baru nak cari flashlight ke? Perlu tang. Kenapa bateri ni banyak sangat? Belah sana ada apa? Belah sana ada apa? Hello? Okay, saya lagi nak lari. Okay, belok. Okay, saya lagi aku tak nak lari macam mana. Okay, straight belok kanan, belok buat U-turn. Okay, on. Kalau dia lari lah. Robert? Is that you? Okay, bismillah. Robert, tolonglah ingat aku. Aku kawan ha, please. Sumpah. Where is everybody? Tolong aku kawan Han sekarang ni. Wait, where are you going? What? Oh! Abai, lah mana macam ni pecah tu. Gila. Robert, tolonglah Robert aku. Tak mau jadi gaduh, Robert. Saya ingat kita makan coki-coki. Kita makan coki-coki dekat belakang longkang itu kita putih sekarang. Sabar. Okey, aku patut tulis. Okey. GG. Sabar. Aku tak aku famous lelek. Aku nak jumpa peminat aku. Tolong aku tak, jangan gurau dalam bilik ni. G. Aku rasa tu mesti bad lock. What? Tak boleh. Oh, flashlight.
Jumpa flashlight, ma. Bye. There's a number written on the wall. Oh, the other numbers have been erased. Ni number kat tu 9 bukan G. Oh, and that's a padlock. Maybe it's connected with the lock code that I found on the door. But who drew this? And why? Otak kena geliga, gang. Oh my god. Tiba-tiba tak ada cahaya pula. Robert. Robert, what's wrong with you? Robert, answer. Robert, relax. Robert, push out in that. Robert. Are you good, bro? Allah. Tempat sana ada berasap dah. Aku tak boleh nak save. Aku tak boleh buka lah. Ada main ni bapak lah. Aku patut jumpa bateri tu. Okay. Are you good, bro? Lari lah. Buka. Hey. Buka. Tutup. Safe set. I really love this game, you know. Dengar tu. Dengar tak? Aku tak silap bilik tadi. Lepas tu buat U-turn by tadi. Dia berkeliaran gila. Macam mana aku nak lalui kan semua benda ni? Dan aku nak lalui. My God.
Kakak. Dekatnya bunyi tu. Alright, ni dia buka. Allah. Okay. Dia main apa? Dia main tak main? Alah, dok lah. Ui, maaf, dia keluar tentu pula. Bo! Apa ni? Apa? Aku tak tahu dah syaitan ni kat mana. Ya Allah. Hey, good bro. Aku tak tahu aku boleh survive ke tak main game ni, gila. Take nafas, take nafas, take nafas. Dia main tiba-tiba je ke apa ni? Dia main tiba-tiba ke apa ni? Okay, kena ingat. Character ni tak suka lari lah. Aku dah tekan dah kot. Hilang dah. Ish. Oi, gila bang. Kandah ni ada apa? Lupa 8. Aku jumpa 8. So mungkin satu dulu kot. Apa tu? Aku nampak 85 45. 85 45. Okay. Cantik.
Rilu harang. Oke, okay, kita dah ada progress. So kita balik rumah, kita save Lu. Walaupun aku tak tahu tempat dekat mana. Oh, itu dia. Aku corner je tu. Tajam pula tu. Alright, kita progress. Nanti kita dah jumpa tiga. Dah kita unlock tu. Kita kena lampu tu. Nanti cuma ada flashlight je, geng. Kita kena cuma ada flashlight je. Okay, dah. Setakat situ saja ada Conjuring House part 2. Jadi kalau hampa nak video ni, betul-betul aku nak apa like video ni sampai 3K. Jangan lupa tekan yang ring apa notification bell untuk dapat video baru beraku. And jangan lupa komen apa pendapat tentang video ni. And I see you in the next video. Bye.